Polis berpangkat sarjan dipenjara 8 bulan atas 34 pertuduhan menerima suapan berjumlah RM12,500. Pengakuan bersalah tertuduh Muhammad Izham Halim direkodkan di hadapan Hakim Muhammad Azhar Osman. Tertuduh didakwa di Mahkamah Session Kuala Terengganu pagi tadi. Dia yang berusia 36 tahun bertugas di bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Kemaman. Mengikut pertuduhan, dia didakwa menerima suapan antara RM50 hingga RM3,200 daripada seorang individu melalui akaun bank. Ia sebagai dorongan menyalurkan maklumat pergerakan operasi pegawai bahagian siasatan jenayah narkotik IP di Kemaman. Kesalahan dilakukan antara 26 Disember 2019 hingga 10 Mac tahun lalu. Hakim memerintahkan hukuman penjara dijalankan serentak bermula tarikh dituduh iaitu 14 Mac lalu. Mahkamah juga memerintahkan wang sebanyak RM3,200 dalam akaun peribadi tertuduh dilucut hak kepada kerajaan di bawah Seksyen 40 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009.